Terima kasih Tuan Speaker. Saya lihat bajet yang telah dibentangkan oleh Yamat Berhormat Perdana Menteri adalah satu bajet rakyat yang cukup menyeluruh, membantu rakyat, membantu juga sektor industri dan juga sektor perniagaan. Dan saya lihat cabaran sekarang kita ialah bagaimana kita nak mencapai sasaran ataupun matlamat yang kita ingin capai melalui bajet untuk tahun depan. Maka dengan ini saya rasa cabaran kita ialah pelaksanaan. Bagaimana implementasi itu? Ya, itu adalah pokoknya. Kalau kita dapat melaksanakan dengan baik, maka kita akan capai sasaran dan semua rakyat akan manfaat daripada bajet 2026 ni. Di mana saya lihat dua aspek yang pertama, kita perlu pastikan value for money. Ya, kalau kita lihat peruntukan untuk pembangunan pada kali ini ialah 81 bilion. Satu angka yang besar. So bagaimana kita nak pastikan projek-projek kerajaan yang dilaksanakan itu adalah mengikut harga pasaran. Itu adalah penting supaya ya, jumlah 81 bilion itu benar-benar akan alih masuk ke dalam ekonomi negara kita. Sebab selalu kita lihat ya projek-projek kerajaan harganya lebih tinggi daripada harga pasaran. Ya jadi uh, contohnya kita akan bina 38 sekolah dan kita akan bina hospital baru ataupun hospital baru bersambung ada 13 buah. Jadi melalui pembinaan tersebut sudah pasti dia dapat menjana ekonomi negara kita. Selain pada dia memberi manfaat kepada rakyat, tetapi kita nak pastikan ya harga tersebut adalah ikut pasaran. Jadi saya yakin, ya saya percaya melalui Uh, kita dah lulus akta perolehan sebelum ini kita harap supaya selepas ini semua harga projek kerajaan akan mengikut harga pasaran sebab itu adalah penting ya jika kalau bina satu sekolah perlukan 3 30, uh, 13 bilion tetapi kalau ikut harga kontrak kerajaan dia mungkin 20 bilion contohnya maka kalau kita dapat jimat kita dapat bina lebih banyak sekolah itu yang saya maksudkan. Selain daripada itu, kita juga perlu ya memastikan garis panduan yang jelas, garis panduan yang telus supaya ya mereka golongan sasar itu, mereka akan dapat menikmati apa yang insentif yang telah diberikan, yang akan yang disediakan oleh kerajaan. Contohnya, ya, dalam ucapan uh, yang Bu Perdana Menteri untuk menggalakkan uh, sektor pelancongan maka akan diberikan potongan cukai perbelanjaan untuk pengubahsayaan dan juga pembangunan projek pelancongan. Jadi kita perlu berikan maklumat yang jitu ya di mana supaya ya pemain industri mereka tahu bagaimana nak menggunakan insentif tersebut. Itu adalah penting. Meanwhile speaker. Seterusnya saya nak sentuh tentang reformasi institusi. Saya ingin ambil kesempatan ini memandangkan pilihan raya negeri Sabah akan diadakan tak lama lagi. Jadi saya ingin mencadangkan kepada SPL supaya membenarkan pengundi Sabah dan Sarawak yang berada di semenanjung Malaysia ini dapat mengundi melalui cara undi pos untuk pilihan raya negeri pada kali ini. Dan untuk jangka masa panjang kita harap supaya kita boleh laksanakan undi awal bagi mereka yang tinggal di yang tinggal di Semenanjung pengundi daripada Sabah Sarawak. Begitu juga ya pengundi yang uh, kerja di Semenanjung Malaysia, mereka juga boleh undi melalui undi awal. Dengan cara begitu barulah kita tidak menafikan hak mereka untuk mengundi. Saya juga ingin sentuh tentang reformasi perundangan parlimen ini. Timbalan Speaker. Bajet belanjawan untuk parlimen pada kali ini ialah 183 juta. Dan dalam ucapan Perdana Menteri, ia mengatakan bahawa Parlimen akan dapat peruntukan sebanyak 220 juta termasuk 5 juta khusus untuk perkasakan fungsi jawatan kuasa pilihan khas Dewan Rakyat dan juga Dewan Negara. Kita mengalu-alukan. Tetapi apabila kita lihat kepada nisbah nisbah peruntukan belanjawan belanja yang diberikan kepada parlimen dengan belanja bekalan tahunan kita parlimen sebenarnya menerima kurang daripada 0.1% saja satu angka yang saya rasa kita perlu petingkatkan supaya kita dapat menguatkan fungsi dan peranan ya parlimen ini supaya kita dapat melaksanakan check and balance dan dalam bab ini saya rasa sedikit uh, Saya nak buat sedikit pembandingan Di mana rentas kumpulan Kumpulan rentas parti Parlimen Malaysia APPGM Untuk ESG Satu tahun mereka boleh dapat 15 juta Untuk satu APPGM saja 15 juta diberikan Sedangkan jawatankuasa kuasa pilihan khas Hanya menerima 5 juta saja Tadi timbalan speaker ada sebut, awal tadi ada sebut, sekarang jawatan kuasa pilihan khas boleh memainkan peranan yang penting. Betul. Jadi tetapi, ya, jumlah peruntukan yang kita terima, di mana jawatan kuasa pilihan khas ini ada 172 ahli parlimen. Yang selain itu dah jadi menteri, timbalan menteri. Yang tinggal di sini 172 ahli parlimen. Tetapi kita hanya terima 5 juta untuk jawatan kuasa pilihan khas. Sedangkan satu APP GM boleh dapat 15 juta. Jadi 15 juta itu diberikan untuk mereka laksanakan program projek di kawasan. Jadi saya harap supaya boleh dipertimbangkan semula. Dia ya, beli kuasa yang lebih kepada parlimen. Parlimen perlu ada autonomi yang lebih besar. Dari segi perbelanjaan bagaimana mereka mengagihkan perbelanjaan itu untuk membiayai projek dan juga program dan juga perjawatan. Itu saya saya minta ya supaya kerajaan madani ini boleh mengambil ya kira cadangan saya untuk kita memperkasakan parlimen ini. Selain daripada itu ah uh, Timbalan Speaker, saya juga mengalu-alukan ya apa apa nama agenda pembaruan institusi yang uh, akan kita lakukan termasuk pemisahan kuasa peguam negara dan juga pendakwa raya dan uh, kita akan tubuhkan jawatan ombudsman dan juga kita akan luluskan dan kita ada bentangkan dan min, eh, dapatkan kelulusan daripada dewan ini ialah Akta Free of Information di mana saya harap dia pelaksanaan ke semua perundangan dan juga penyusunan semula institusi reformasi ini akan dilaksanakan pada tahun depan dan saya harap supaya semua ini dapat dimasukkan ke dalam kerangka belanjawan 2026 untuk meyakinkan rakyat terhadap Ya terhadap kesungguhan kita nak tunaikan reformasi yang kita perjuangkan. Bab yang seterusnya saya nak sentuh yang tentang pendidikan. Tatu timbalan speaker. Saya ingin mengalu-alukan dan ucapkan terima kasih kepada kerajaan Madani melalui ucapan Perdana Menteri di mana pendidikan percuma ataupun kita akan berikan biasiswa ya kepada pelajar daripada keluarga E. Kasih iaitu di mana pendapatan isi rumah mereka kurang daripada RM2,705 yang memasuki kepada IPTA iaitu Universiti Awam mereka akan dapat pendidikan percuma. Ya, tanya kepada kerajaan di mana 5,800 pelajar akan mendapat manfaat daripada tersebut di mana kerajaan telah memperuntukkan 120 juta satu tahun. Tambahan juga Ya, Perdana Menteri juga mengumumkan tambahan sebanyak 1,500 pengambilan pelajar ke universiti penyelidik. Ya, penyelidikan di universiti awam. Ini adalah juga kita malukan supaya kita beli ruang yang lebih kepada pelajar yang cemerlang untuk memasuki kepada IPTA. Dan uh, di sini saya lihat juga ada satu yang baik iaitu pengecualian bayar balik 100% bagi pem pinjaman PTPTN bagi keluarga B40 dan juga M40 bagi mereka yang mendapat ijazah muda mereka dengan first class degree. Itu kita mengalukan di mana sebanyak 6,000 pelajar akan menikmati ya, daripada pengumuman tersebut, 90 juta akan dibelanjakan. Tetapi saya ingin mencadangkan kepada pihak kerajaan supaya juga mempertimbangkan pelajar-pelajar IPTS iaitu universiti swasta. Jika mereka dapat first class degree kita juga perlu ya memberikan pengecualian bayar balik 100%. Kenapa saya kata begitu? Uh, timbalan speaker. Sebab kita lihat hari ini pelajar yang masuk ke IPTS balangkali mereka tidak berjaya masuk ke IPTA. Ya balangkali mereka nak masuk jurusan per perundangan ataupun accountancy tetapi mereka tak dapat masuk. Sebab itu mereka terpaksa pergi ke IPTS. Jadi bagi golongan ini daripada B40 ataupun M40 sepatutnya kita juga harus memberikan ruang yang sama berikan mereka pengecualian balik 100%. Jadi saya harap mereka dapat pertimbangkan sungguh pun dikatakan mereka tidak tahu tentang universiti swasta bagaimana tentang taraf standard mereka. Tetapi kita boleh ikut Ya, guideline yang sedia ada, saya percaya kita sudah ada jawatan kuasa, ada komiti yang boleh menilai tentang mutu kuantiti kualiti ya universiti swasta ni. Jadi saya harap kalau 6000 pelajar daripada IPTA boleh dapat diperkecualikan sekurang-kurangnya kita harus juga ada 600 6000 ya 6000 pelajar daripada IPTS juga harus diberi ruang ya untuk mendapat pengecualian balik-balik 100% itu. Selain daripada itu uh, Datuk uh, Timbalan Speaker tentang masalah yang berlaku di sekolah di mana kita lihat semalam telah berlaku kes bunuh di salah sebuah sekolah di bandar utama. Dan uh, kita dimaklumkan ya mengikut apa maklumat yang kita terima, ya pembunuh pelajar-pelajar tersebut yang membunuh itu ada masalah mental. Kalau kita masih ingat uh, timbalan speaker, beberapa bulan yang lepas juga berlaku satu satu tragedi di negeri Melaka di mana seorang pelajar sekolah menengah juga menikam ibunya dan ibunya meninggal dunia dan juga dikatakan dapat tekanan dia mental sehingga dia membunuh ibunya dan kita lihat kes-kes sedemikian telah berlaku jadi bagaimana kita nak menghadapi cabaran baru ini masalah mental masalah mental jadi saya harap supaya Kementerian Pendidikan dia dapat ya mengeluarkan satu uh, mekanisme supaya melatih pengajar di sekolah untuk menghadapi cabaran yang baru ini bagaimana nak mengendalikan ya masalah murid-murid yang mempunyai masalah mental ini supaya kita dapat elak ya kejadian yang sedih ini berlaku lagi begitu juga kes rogo yang berlaku di ne di negeri Melaka ya baru-baru ini yang berlaku dalam sekolah waktu aktiviti kokurikulum dijalankan di sekolah telah berlaku kes logo tersebut ini sudah menjadi satu satu kejadian yang menakutkan kita semua ya satu peristiwa yang begitu serius kita dalam SPM peperiksaan SPM kita ada ambil mata pelajaran mata pelajaran moral perlu masuk SPM ambil peperiksaan salah satu mata pelajaran yang moral ya bagi non muslim bagi muslim mereka perlu ambil mata pelajaran agama mereka tetapi kenapa peristiwa sedemikian boleh berlaku di sekolah waktu kokolikulum dijalankan ini sudah timbul satu soalan ya satu cabaran kepada kementerian supaya kita perlu Kaji semula silibus yang ada hari ini bagaimana kita nak mengatasi masalah masalah disiplin masalah sosial ini supaya dia ni tidak berulang lagi. Semalam Ketua Polis Negara baru sebut ya di mana kes buli yang berlaku di sekolah telah meningkat 100% berbanding dengan 2 tahun yang lepas. Ya di mana pada tahun 2023 3883 kes tapi telah meningkat kepada 7,681 kes Dalam satu tahun 7,681 kes buli telah berlaku di sekolah Ini adalah satu masalah yang besar, yang serius Yang harus kita tandangi So dalam bab ini untuk mengatasi masalah ini Kita perlu kerjasama daripada ibu bapa Ya kita tidak boleh hanya menyerah kepada pihak sekolah saja ibu bapa juga memainkan peranan penting untuk kita atasi masalah buli ini. Selanjutnya saya nak sentuh tentang ekonomi. Timbalan Speaker, Datuk Timbalan Speaker, itu adalah berkaitan dengan bayar balik bagi mereka pembayar cukai yang telah lebih bayar cukai. Ya, itu syarikat sekarang mereka perlu bayar cukai dulu. Ya, mereka perlu ikut anggaran perlu bayar tahun ini. Contohnya 2025. Mereka tiap-tiap bulan sudah bayar cukai. Tahun depan baru mereka hantar ya akaun mereka. Baru mereka tahu berapa sebenar yang sepatutnya mereka bayar. Apabila berlakunya ada bayar lebih, tahun ini dia bayar lebih. Dia nak tunggu tahun depan untuk dapatkan balik apa yang dia lebih bayar. Nampaknya hari ini ya lembaga hasil dalam negeri mengambil masa yang terlalu panjang untuk lima tahun untuk angkat balik apa yang mereka lebih bayar 2025. Kalau tahun ini 2025 dia lebih bayar 50 ribu, dia perlu tunggu sampai 2030. Baru dia boleh dapat balik 50 ribu tersebut. Saya ada satu contoh. Tuan saya minta sedikit masa. Sebab ini berkaitan dengan rakyat. Ya, di mana satu contoh? Ya, ini adalah SME. Peniaga yang sederhana saja. Dia lebih bayar 52 ribu. Tetapi tahun depan, dia dia bayar lebih tahun lepas 2024 dia bayar lebih 52000 tahun ini lembaga hasil dalam negeri beritahu dia dia cuma boleh dapat balik berapa timaran speaker hanya sekadar 2637 dia dah lebih bayar 52000 tapi tahun depan dia hanya boleh dapat balik 2000 2600 ringgit lebih saja seterusnya baru 7000 ringgit lepas tu 10 ribu, lepas tu 15 ribu, lepas tu baru ambil yang balance. Ambil 5 tahun. Sedangkan kita tahu, kalau syarikat kurang bayar, LHDN denda, penati, compound. Tetapi bila mereka lebih bayar, kenapa tak terus bayar balik? Sebab itu wang mereka. Sebab bila mereka mengamalkan sistem sedemikian, dia akan timbulkan banyak masalah. Yang pertama, Ya, di mana tidak adil kepada pembayar cukai yang mereka sudah lebih bayar. Kedua, dia akan menjejaskan cash flow mereka. Ya, uh, wang tunai, cash flow, tunai cair mereka. Mereka dah sekatlah lima puluh sudah dekat awal Dan saya lihat ini adalah kerana hari ini saya lihat ya, dalam uh, buku tebal ini di mana ada satu item ialah fee agency lembaga hasil dalam negeri sebanyak 2 bilion. Ertinya hari ini, LHDN ini sudah lebih kurang macam diswastakan. Mereka ada KPI untuk mengutip cukai. Daripada kutipan cukai yang mereka dapat itu... Muhammad, satu minit. Okey. Daripada kutipan cukai tersebut, mereka dapat certain fee. Jadi untuk memastikan mereka capai KPI mereka, dapat fee mereka, mereka melambat-lambatkan bayar balik dan tidak boleh Offset. Offset, ya. Yeah? Timbalan speaker faham. Offset itu, let's say, tahun, tahun lepas dia dah bayar lebih. Tahun ini, dia, dia tak perlu bayar lah. Dia boleh offset. Tapi dia tak ada. offset tak boleh offset. Apa yang dulu sudah lebih bayar, you tunggu. Tapi tahun ini, you masih perlu bayar. Jadi ini, akhirnya, akan menyusahkan sektor perniagaan. Tidak ada kepada perniagaan dan juga akhirnya apa akan berlaku? Peniaga akan tidak mau bayar cukai Buat apa bayar cukai lebih? Kalau bayar lebih tak dapat angkat balik. Jadi ini adalah satu masalah yang saya harap supaya kita dapat mengatasinya. Satu tahun kita dapat cukai pendapatan daripada syarikat ialah lebih kurang 100 bilion. Tetapi kalau kita tak bayar balik kepada mereka, mereka akan hadapi masalah yang susah. Jadi ya uh, uh, Dimana saya sedikit saja satu minit, ah, Okey. tentang uh, Sarah, tentang Sarah. Di mana saya lihat Sarah ini satu uh, satu yang baik, tetapi kita perlu tambah baik lagi. Dalam uh, ucapan Perdana Menteri kata ada 8,400 ya kedai yang mengambil bahagian dalam program Sarah ni. Tapi yang kita risau je lah, apabila penerima Sarah mereka beli barang, dia akan pergi ke kedai yang ada mengambil bahagian program Sara maka kedai runcit yang lain-lain yang kecil tu mereka tak dapat menikmati daripada program ini kita nak capai satu win-win situation di mana peniaga dengan uh, pen, uh, rakyat kita sama-sama mendapat manfaat win-win situation tapi sekarang bila ada Sara pattern uh, mereka melanggan ialah penerima Sara tu dia akan pergi ke 8000 lebih kedai tu beli baranglah dia akan beri semua dekat sana. Ya, yang tak cukup dia akan tambah sini. Maka kedai runcit yang tak ambil bahagian mereka menghadapi cabaran. Tak ada perniagaan. Jadi saya harap ya supaya kita dapat pertimbangkan. Balangkali kita boleh berikan alternatif. Ya, di mana boleh menggunakan touch and go. Ya, supaya ya, rakyat boleh gunakan touch and go pergi ke kedai-kedai yang tidak ada ambil bahagian. Juga dapat menikmati dia program ini sebab sarah ini memang beri impak yang begitu berkesan kepada kedai-kedai runcit yang kecil. Sungguh pun Kementerian Kewangan kata ini semua boleh ambil bahagian, tapi masalahnya dia ada banyak syarat. Antaranya dia kata you perlu uh, ada sediakan jenis barang produk yang you jual. Tetapi ke kedai runcit yang kecil barangkali ada jenis barang yang dia tak jual. Jadi mereka tak dapat tak layak untuk menyetri program Sara ini. Jadi saya harap supaya ini dapat diambil uh, berat. Lagi satu hilah, barang-barang yang dijual uh, di kedai Sara ini sepatutnya kita jangan hakkan jenama. Contohnya, uh, timbalan speaker kita beli syampu dia beli shampo. Dia ada jenama tertentu saja yang boleh anda beli dengan menggunakan uh, bantuan Sara, bukannya semua jenis uh, syampu jadi saya rasa sepatutnya beri kelonggaran dari segi ini. Se hanya yang penting semua ialah buatan Malaysia. Sebelum itu, baru awal-awal mereka saya pergi tinjau barang buatan Indonesia. Boleh beli menggunakan bantuan sara. Itu tak betul. Saya rasa kita perlu hadkan supaya semua barang buatan Malaysia. Ya. Boleh ya menggunakan bantuan sara ini, tetapi bukannya aa, barangan import. Aa, itu saja daripada saya. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Datuk Timbalan Speaker memberi saya ruang untuk berucap. Terima kasih.